So kita ambil tindakan. All this, ya, yeah, all this fake news, all this berita-berita yang tidak bertanggungjawab ni, yang boleh menyebabkan orang rasa panik, akan ditangani serta-merta, ya, yeah, serta-merta. Dan saya telah mendapat jaminan daripada pihak Peguam Negara, Jabatan Peguam Negara, segala kes-kes yang telah selesai disiasat, kertas siasatan ini diangkat ke sana, dan pihak Jabatan Peguam Negara akan segera mendakwa mereka.